Okay. Tapi kalau triple yang bersalah gua nih. Kita ada duduk. Lagi cepat dekat ini. Yang ni okey, kita ada nanti tepuk-tepuk gelak kita ada tepuk lagi. Okey, bila I cakap tepuk muka je. Bila I cakap one clap sekali serentak bila I cakap two clap. Three clap. Boleh. Okey. Boleh. Okey. One clap. Hai. Fokus. One clap. Apa dia? One clap. Three clap. Two clap. Boleh gabu bagi. Two clap. Perlu tak fikir lain. One clap and two clap. Half clap. Messi. Half clap. Okay. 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 Boleh kita mulakan kita punya apa nama? Black light kita boleh. Boleh ya? Sebenarnya yang buat yang tadi bagi korang tiba-tiba macam pening sikit. Keliru sikit ana. Sebenarnya nanti bila buat mungkin akan hilang fokus sikit ah. Saja kita buat itu. Kamu ni orang macam Amir. Okay. Oh. Tolong. Apa lagi? Zanjir nak bagi kita lah.